Lagi vaksin COVID-19 diterima Malaysia. Kali ini 1 juta dos keluaran Pfizer BioNTech, sumbangan Amerika Syarikat yang akan diterima esok. Menteri Luar Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein menerusi kenyataan berkata penerimaannya akan membantu mempercepatkan proses vaksinasi dan membawa perkembangan bermakna terhadap program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK. Tambahnya, selain vaksin, Amerika Syarikat melalui kedutaannya telah menghulurkan pelbagai bentuk bantuan dan sumbangan kepada Malaysia sejak pandemik melanda. Malaysia turut menyambut baik pengumuman Presiden Joe Biden untuk mengenepikan sementara pelindungan harta intelek bagi vaksin-vaksin COVID-19. Malah, Malaysia juga bersedia menjalinkan kerjasama menyeluruh dengan negara itu dalam bidang penyelidikan, pengembangan dan pengedaran vaksin bagi memastikan akses global yang adil terhadap vaksin.